Part 1, Row 1. Part 1, Row 2. Part 1, Row 3. Part 1, Row 4. Part 1, Row 5. Part 1, Row 6. Part 1, Row 7. Part 1, Row 8. Part 1, Row 9. Part 1, Row 10. Part 1, Row 11 until 21. Part 1, Row 22. Part 1, Row 23. Part 1, Row 24. Part 1, Row 25.
Part 1, Row 26 until Row 31. Part 2, Row 1. Part 2, Row 2. Part 2, Row 3. Part 3, Row 1. Part 3, Row 2. Part 3, Row 3.